Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pada hari ini saya akan um, menjelaskan satu keedah pengajaran dan pembelajaran yang bertajuk kata falsafah dan sosio budaya dalam pengajaran khusus patriotisme. Jadi saya gambarkan keedah ini dalam bentuk gambar rajah pokok di mana akar akan mewakili asas bagi pembinaan keedah ini. Batangnya mewakili pelaksanaan manakala nanti-nanting dan pucuk serta buah sebagai hasil daripada pendekatan kaedah itu. kita mulakan dengan bahagian akar dulu di mana Definisi patriotisme sebagai satu perspektif dalam kursus majlis. Di mana patriotisme satu subjek yang mengusulkan falsafah dalam subjek ini dia memfokuskan pada domain afektif iaitu domain dia nilai di dalam jiwa pada perasaan serta psikomotor di mana nilai yang telah ditanamkan dalam jiwa tadi itu akan dilahirkan dalam tindakan sebagai satu aspek psikomotor dan yang ketiga ialah di mana apabila kursus indah ia akan memberi impak pada penghayatan dan pengamalan masalah yang dihayati itu ke dalam tindakan sehari. Asas kenapa kaedah ini dihasilkan kaedah di mana terdapat perintah masalah itu orang, orang muda sekarang hilang semangat patriotisme ini berdasarkan kembali perkajian yang kedua ada golongan muda yang bertanggapan bahawa patriotisme hanya perlu ditunjukkan atau dizahirkan kita hari kemerdekaan semata-mata pada hari-hari lain. Dan yang ketiga, tiadanya kefahaman yang mendalam tentang rukun negara kerana rukun negara ada dalam tempat sapah. Jadi, uh, ramai pelajar yang tidak dapat menghayati uh, uh, maksud uh, dan erti rukun negara itu dalam kehidupan seorang mereka. Oleh itu, objektif untuk keadaan ini ialah pertama, menanamkan kefahaman bahawa patriotisme adalah satu nilai yang boleh dihayati setiap saat, setiap hari dan bukan hanya ketika hari-hari tertentu seperti hari kemerdekaan dan hari Malaysia semata-mata. Dan yang kedua, para pelajar dapat mengetahui bahawa cara semua ini dapat dizahirkan dalam pelbagai cara. Bukan hanya dengan mengibarkan bendera seperti itu. Oleh itu, pendekatan, pendekatan pasal diambil melalui keadaan ini di mana adanya pendekatan deduktif dan induktif itu uh, penakulan yang terlibat dalam menghasilkan fasa. Pertama, pendekatan induktif adalah satu pendekatan di mana masalah uh, masa umum akan dilincikan kepada tindakan-tindakan yang lebih kecil. Kalau pendekatan induktif itu ialah tindakan-tindakan yang kecil akan dirumuskan di satu kamar satu pasal yang umum. Jadi, pendekatan ini adalah satu pendekatan yang belum berlaku dan kedua-duanya digunakan dalam uh, PNP Ketua ini. Sebagai contoh kita ambil uh, pendekatan maknanya negara uh, pendekatan hidup TV itu bagaimana kita memperincikan satu pasangan yang umum kepada kuncian yang kecil untuk untuk tindakan akan berjaya. Jadi kita tahu bahawa Ketua ini adalah satu pasangan. Jadi pasangan ini diperincikan bagaimana untuk Perincikan patriotisme. Apabila ada patriotisme, maknanya negara-negara yang sejahtera. Bagaimana untuk mengenali negara yang sejahtera? Ialah dengan sikap muhammad muhammadi antara peluai kaum. Bagaimana untuk menanamkan sikap sikap muhammad muhammadi antara peluai kaum? Apabila setiap individu mengenali budaya kaum yang lauri. Jadi, dengan penampakan diri, eh, perincian ini maknanya masyarakat kreatif itu semuanya dapat diamalkan bagi setiap individu. Kedua, ialah pendekatan sosial budaya ataupun teori Vygotsky dan sosio-cultural approach dalam uh, educational psychology di mana uh, pendekatan yang diambil ialah melalui perkara-perkara sekeliling mereka. Aktiviti sosial mereka satu budaya dan teori yang terlibat juga dalam uh, ini adalah teori interaksional simbolik yang diasaskan oleh George uh, Herbert Mead itu satu teori sosiologi di mana manusia akan berhubung dengan manusia lain melalui bentuk jadi mereka akan memahami di mana itu bukan hanyalah sekat, sehelai kain tapi ialah satu simbol yang perlu dihormati sebagai contoh yang lain dalam -lain pengajaran saya menggunakan tak mengenal dekat pengarah ini terdapat simbol bendera Malaysia. Simbol jata negara. Serta simbol mengerai Jadi mereka memahami bahawa itu hanyalah bukan, hanya sekadar gambar tapi ada simbol. Ada simbol yang memberi makna. Oleh itu, mereka akan cuba menghormati dan mengerti maksudnya. Bukan hanya Malaysia dan Malaysia sendiri yang Selain itu dalam aktiviti seharian mereka memahami bahawa aktiviti seperti kesekolahan uh, adalah satu secara menzahirkan putus dari, dari dari segi kaedah deduktif. Ya. Mana uh, pasal komun kapitalisme dan dari satu tindakan yang kecil-kecil tindakan yang Kedua, komunikasi yang baik antara kaum juga menunjukkan bahawa sikap kapitalisme telah dihayati. Ini juga menggunakan mereka pun Pembelajaran di mana mereka faham yang belajar bersungguh-sungguh merupakan satu cara untuk mereka sikap patriotisme. Ini pun deduktif. Bahasa dan komponennya, jadi penggunaan bahasa Melayu yang baik menunjukkan kita sayangkan bahasa Melayu sebagai satu bahasa kemasan juga melalui perkataan deduktif. Manakala komponennya seperti etimologi, komponen seperti peribahasa contohnya. Jadi dalam pengajaran saya, saya menyediakan peribahasa-peribahasa itu yang ini bagi memberikan mereka pengayaan. Kayanya khazanah budaya bahasa supaya mereka dapat tambahkan rasa cinta kepada bahasa Dan yang seterusnya adalah etimologi di mana kita membincangkan asal-usul uh, perkataan atau nama-nama tempat. Contohnya sebelah takir, jadi saya jelaskan kepada mereka apa yang takir. Takir itu maksudnya pada luar masa, mana maksudnya potong. Kerana di situlah lakunya perasaan aku terdiri, di zaman Sultan Zainal Abdul III yang menegakkan hukum Islam. Jadi dalam masa yang sama, kita akan mengajar mereka aspek sejarah supaya mereka lebih menghayati sejarah dan mencintai negeri dan negara Selain itu, objek sekeliling seperti pakaian, pakaian mereka boleh juga boleh menunjukkan rasa patriotisme. Tempat-tempat seperti sejarah, nama, tempat, nama tempat macam tadi, sebenarnya tak kira tau. Nama tempat masing-masing sebab dalam pembelajaran saya minta mereka buat tugasan cari makna asal nama tempat mereka. Dan juga makanan-makanan, makanan, -makanan, makanan tradisi masing-masing setiap orang Bukan sekadar untuk menggunakan perut, tapi juga yang sual satu simbol untuk kita mengenali kaum lain. Okey, seterusnya ini ialah buah daripada uh, pelaksanaan pendekatan ini. Mula-mula saya meminta mereka memakai pakaian tradisi yang memberikan simbol. Sebagai contoh, raja uh, pertama ini, raja Cina tetapi memakai pakaian India. Ini menunjukkan dia menghayati budaya kaum lain. Yang ini pula baju kurung kelantan. Dan mereka akan memberikan makna untuk setiap corak dan juga potongan baju ini. Ha, uh, yang ini raja ketiga, menyelitkan elemen cadar gemilang pada pakaian ini. Yang ini mereka faham bahawa ini adalah salah satu cara menunjukkan patriotisme faham ini adalah satu perincian yang halus dan apabila boleh dilakukan induksi atau induktif akan sampai juga kepada falsafah patriotisme. Seterusnya aktiviti lapangan seperti lawatan ke muzium, kita boleh mempelajari sejarah ketahuan. Aktiviti lawatan ini merupakan satu cara menunjukkan sikap patriotisme secara uh, induktif. Yang kecil dicen atau apa yang korespondens Dan yang kedua am um, lawatan ke tempat pembuatan batik khususnya batik faham bahawa batik juga merupakan satu simbol eh, perkara di mana ia satu warisan budaya negara yang boleh dihayati dan disapirkkan oleh okay. pelbagai kaum. Untuk menunjukkan rasa cinta kepada negara, ini pun bagi satu kaedah induktif bagi bagi harus bagi bagi bisa juga merasakan pada patriotisme. Tapi sekali impak yang kita dapati bahawa uh, melalui ujian T tidak pasangan uh, apabila dilakukan uh, survey ataupun uh, kaji selidik, kita dapati uh, terdapat perbezaan signifikan dari kesempatan patriotisme sebelum nasabah khusus pada P3.32 uh, kuasa yang ditirapan uh, ini menunjukkan bahawa berkesannya kaedah ini untuk meningkatkan kefahaman pelajar tentang kaedah tersebut. Dan yang kedua, pencapaian TEP saya, uh, 98% untuk yang kedua, kaedah tersebut dan 100% untuk satu menunjukkan bahawa mereka sangat minat dengan kaedah ini. Dan ini merupakan akhirnya kemudian pelajar yang saya dapat contoh uh, mereka lebih memahami secara mesir sebab seperti lagu-lagu saya, saya akan menjelaskan setiap baik lagu-lagu Uh, untuk mereka uh, hayati dari segi deduktif kerana kesalahan itu dapat diserap ke dalam uh, aktiviti sehari mereka melalui lirik lagu negara itu juga lirik lagu negeri, sejarah setiap tempat berasal usul nama setiap tempat uh, ada yang bertambah semangat setiap negara kerana mereka dapat berarti bahawa apa yang mereka hayati setiap hari itu sebenarnya salah satu cara untuk mereka menunjukkan sesuatu negara itu Uh, dan ada juga pelajar yang mengakui bahawa cara pengajaran susah dan mudah kami untuk mengakui right. jadi sekian dulu uh, uh, pembawa saya tentang kaedah ini jadi diharap apa yang dimaklumkan oleh uh, semua okay. sekian, terima kasih